bagi yang tak isi padu maka automatically data dia ada. Sebenarnya data memang dah ada. Tapi kalau data dah ada buat apa nak susah kita suruh kita isi padu? Semak. Kod-kod ada yang tertinggal. Kod-kod ada yang tak ada. Kan? Ah ha, semaklah. Kalau kamu rasa okey, biarlah, tak payah, tak payah hantar apa-apa. Tapi kalau kamu rasa macam eh ini tempat kerja aku lama macam saya kan saya tengok ini tempat kerja saya lama dah lama berhenti kerja kat sini dan saya ubah So, bila dia jadi otomatik, apa pun Ad kata? Ahli Majlis tertinggi UMNO mempersoalkan tindakan mendaftarkan rakyat secara otomatik dalam pangkalan data. Adun dengit itu mempersoalkan sama ada langkah yang diumumkan boleh dianggap sebagai mencuri data pengguna. Ha. Nada yang sama juga dimainkan oleh MCA. Uh, Wee Jack Seng menyifatkan pengumuman terbaru mengenai data automatik benar-benar membodohkan rakyat. Menurutnya kerajaan perlu menjelaskan bagaimana boleh membenarkan pendaftaran automatik bagi 30 juta rakyat sedangkan soal privasi dan pendedahan maklumat peribadi masih tidak dapat diselesaikan. Kerajaan telah meletakkan data peribadi orang ramai di bawah risiko kebocoran serta kecurian identiti oleh penggodam. Walaupun uh, tarikh pada 31 Mac hanya 10.8 juta telah mendaftar, 2/3 daripada penduduk kita bangun pagi ini dan mendapati mereka telah didaftarkan secara automatik ke dalam padu. Itu menunjukkan Wee Jack Seng ni tak tengok data. 10 perpuluhan dia tak faham, dia tak faham. Mungkin dia pun tak isi tak isi padu sebab ada mungkin dia orang kaya. Orang kaya tak isi padu, tuan-tuan. Okey, nak bagi tahu dia bukan 10 dah, 11 11 juta lebih rakyat ialah yang 18 tahun ke atas. Kalau termasuk yang bawah 18 tahun adalah 17 juta. 70 million daripada 30 juta. So more than 50% penduduk telah mengisi. Okay. Pengumuman terbaru ini benar-benar membodohkan rakyat biasa yang beratur panjang untuk berdaftar padu setelah diberi anggapan bahawa pendaftaran adalah wajib. Okay. Sementara itu, Wee berkata 2 per 3 lagi penduduk tidak berdata kini mempunyai kebimbangan tambahan sama ada maklumat peribadi mereka mungkin bocor atau dicuri. Now, saya nak tanya soalan dua-duanya lah. Kan? <laughs> saya nak tanya soalan. Siapa yang bodoh sebenarnya ni? <laughs> Apa yang korang borak ni? Dia orang tak ada hujah, tuan-tuan. Eh? Dia orang tak ada hujah. Dia tak tahu macam mana nak pusing. Pembangkang pun tak ada modal nak pergi tembak padu. Tiba-tiba dua orang ni, daripada AMNO dan MCA dia nak pergi tembak padu. Pertama dia kata ke, apa nama terdapat kerajaan telah mencuri data. Kerajaan telah mencuri data. Dia buat tanda soalan lah. Kan? Sebab dia dibuat secara automatik. Saya sarankan kerajaan pergi saman dua ekor ni. Boleh tak? Saya sarankan DOSM, padu, kementerian ekonomi pergi saman dua orang ni. Buktikan bahawa kerajaan telah mencuri data. Okey. Definisi mencuri kalau ikut English law, saya hafal sampai sekarang. Eh. Theft. Dishonestly appropriate property belonging to the other with the intention to dishonestly deprive. Permanently deprive. Dishonestly. Permanently deprive. Section 6 Theft Act. UK. UK. Malaysia tak ada. Malaysia di bawah kanun kesiksaan. Bermakna, Mencuri itu adalah mengambil data yang bukan ada pada kita. Itu dianggap sebagai mencuri. Saya bagi contoh, tuan-tuan. Eh. Orang letak barang dekat, orang bagi kita barang. Okay? Dia kata, Is, tolong jaga aku punya kereta ni. So, dia letak barang tu, dia letak dekat rumah saya di Kucing, di rumah nombor satu. Saya ada store saya letak, ada seorang yang datang, Is letak tolong jaga barang aku, aku nak pergi mengara. So, saya letak barang tu, ok, saya jaga, saya letak dekat store nombor dua. Lepas tu, ada lagi orang datang. Orang ketiga, is ini aku punya duit emas ni aku semua ni, aku minta kau jaga, is Saya pun letak dekat store saya nombor tiga. Tetapi kemudian saya dapati susah sebab apa? Saya nak pergi store nombor satu jauh, store nombor dua jauh, store nombor tiga jauh. So, saya nak, saya nak pasti masa tu zaman tak ada CCTV semua kan? So, nak memahatikan tu susah. So, apa saya buat? Saya ambil ketiga-tiga barang ini, saya letak di bawah satu store yang lebih secure supaya mudah saya monitor. Soalannya, adakah itu mencuri? Okay, apa maksud analogi itu tadi is? Data itu bukannya padu, dosem, merafizi, kementerian uh, apa orang kata ekonomi Daripada tak ada Tiba-tiba dia masuk handphone tuan-tuan Dia ambil data dalam handphone tu Sup dia letak dalam padu Tak Itu mencuri Data itu memang sudah ada Tiga lebih 300 pangkalan data Di seluruh Malaysia Di bawah kerajaan tu sudah ada Dia cuma ambil dan letakkan di bawah satu padu Di bawah satu pangkalan data So kalau data itu sudah ada Adakah itu dikatakan mencuri? Mencuri itu mengambil data yang tak ada kemudian diadakan. Kalau data itu dah ada, cuma kita combine kan itu bukan mencuri. Itu nama dia mengemaskini. Itu cuma memastikan dia lebih efisien. Tonton, tonton tahu kan tonton guna social media ni kan. Tonton tahu tak? Every time update tu, database, sistem, semua tu berubah. Tonton punya database di dalam semua social media, termasuk banking semua. Bila ada update, database ada benda perubahan itu berlaku. Tonton kata, "Oh, aku nak data aku di dalam database kalau MySQL yang ini saja di dalam kolom ini tak boleh diubah ke kolom lain." Tapi kalau dia ubah, adakah itu satu kesalahan? Bukan satu kesalahan. Kalau dia ubah, kita pun tak tahu dia ubah. Itu yang pertama. So, adakah mencuri data? Saya, so, saya kata, Bak kata naik uh, MCA tu lah patut jugalah kau kalah Thank you Azaliah, Borhan Patut jugalah kau ni teruk kalah teruk MCA ni Ada juga yang ya, ya, macam ni kan Tak faham konsep mencuri tu, itu yang pertama Yang kedua kalau kita nak kata Dia kata bahawa penat-penat je beratur Akhirnya otomatik juga Ya yeah. Penat-penat beratur tu tuan-tuan nak tengok data anda tu accurate ke tak accurate. Tapi kalau orang kaya, mungkinlah. Mungkin Puan Mu Zakarshi ni kaya. Mungkin YB Karim kaya. Mungkin naib, uh, apa orang kata, MCA, naib presiden MCA ni kaya. Dia tak nak update. Tak apalah. Data tu dah ada. Mungkin dia tak layak pun dapat bantuan. So, data tu dah ada. Then that's okay, that's fine. Tetapi rakyat yang nak dapat bantuan, yang nak isi tu nak larang. Kenapa? Dia kata kerana terbuka kepada hacker. Tuan-tuan, saya nak cerita. Data-data tu semua memang dah ada dalam sistem. Kalau hacker nak masuk, dah boleh hack dah. Oh, nang, tapi is dia letak di bawah satu sistem. Tak payah dia masuk situ. Dia kalau dia boleh hack, dia sedok, dah boleh hack 300 lebih pangkalan data kita. Dah boleh dah. Kan saya sebut tentang Sarawak Pair itu. Dia dah boleh hack dah. Tak ada isu pun. Kalau dia nak hack. Malah, Ravizi kata lebih 2 juta cobaan untuk hack padu. Sampai sekarang, tak ada satu pun yang berjaya. So, pembangkang tak boleh nak tembak. Tiba-tiba orang kita sendiri tembak. Dan dia tembak tu last-last minute. Membodohkan rakyat. Bang, 3 bulan dah keluar padu bang. 3 bulan dah keluar padu. Sekarang bawa kau cerita bodoh. <laughs> kan? Kau punya presiden tu adalah dalam parlimen. Minta tanya Takkan presiden tak pergi brief korang. Korang tak ada WhatsApp group ke? kan, korang tak ada whatsapp group ke nak tanya soalan ha, kenapa is kau nak bantai MCA bantai UMNO, dah dia bantai, kita bantai balik, kalau dia senyap, kita senyap lah, tu je tak, tuan-tuan, kalau berani membakar, berani kena bakar that's the principle jangan lepas ni ada orang call aku, Iswardi jangan cakap macam tu lagi dengan orang counterpart kita <laughs> ingat dulu kan, masa saya bantai Amanah, sebab Amanah pergi sokong Mahdi And, orang call saya, Iswardi jangan cakap macam tu, itu kawan kita Tengok apa jadi pada Mahathir sekarang. <laughs> Betul tak? Kan? Saya ni bukanlah tua sangat tuan-tuan. Tapi saya bukan bodoh sangat dalam politik untuk nak faham, nak baca. Kan? Masa saya bantai Azmin dulu, saya bantai Barubian dahulu. Saya bukan bodoh nak faham dan baca tabiat manusia dalam politik ni. Alright? Dan yang terkini, habislah cerita tu. Habis cerita badu. Pandai-pandailah dia. Kan? Ha, kalau dia kata bodoh lah, bodoh lah. Sukati dia lah kan uh, tapi saya saya akan kata rakyat akan manfaat lepas ini. Dia kata bodoh tuan-tuan tapi apa mekanisme yang dia nak dia boleh cadangkan? What better mechanism that you can propose untuk mensasarkan subsidi? Yelek. Tak ada. Kosong.